pemain tengah Johor Darul Takzim JDT Syafiq Rahim menyatakan kesediaan beliau untuk kembali beraksi bersama pasukan kebangsaan sekiranya khidmatnya masih diperlukan. Dalam satu temu bual bersama Astro Arena, Syafiq menegaskan beliau sedia untuk memberikan yang terbaik untuk pasukan negara sebelum mengakhiri kerjaya sebagai pemain profesional. Saya sedia menyahut cabaran dan insya Allah, jika diberikan peluang untuk kembali bersama pasukan kebangsaan, saya akan memberikan yang terbaik buat negara sebelum saya mengakhiri penampilan saya sebagai pemain bola sepak. Syafiq Rahim mengumumkan persaraan dari pentas bola sepak antarabangsa pada 2016 namun kembali memperkuatkan skuad Harimau Malaya yang ketika itu dibimbing oleh Nelo Vengada pada 2017. Selain Syafiq, dua lagi rakan sepasukan iaitu Aidil Zafuan dan S. Kunalan yang turut mengumumkan persaraan juga dipanggil bagi memperkuatkan pasukan negara. Ketika mengumumkan persaraannya, Syafiq menyatakan tiada siapa yang mempengaruhi keputusan beliau dan pemain berusia 34 tahun itu berkata banyak aspek telah diberikan perhatian seperti berbincang dengan keluarga sebelum bersara. Kali terakhir Syafiq menyarung jersey pasukan negara ialah ketika perlawanan persahabatan antarabangsa menentang Mongolia yang mana ketika itu keputusan berakhir dengan seri dua sama. Sebelum ini, pemilik JDT Tunku Ismail Sultan Ibrahim mempersoalkan mengapa bekas ketua jurulatih pasukan negara Tan Cheng Ho tidak memanggil Syafiq Rahim bagi memperkuatkan Malaysia untuk menghadapi saingan Piala AFF Suzuki 2020 yang menyaksikan Malaysia gagal melepasi saingan peringkat kumpulan. TMJ menyifatkan Syafiq merupakan pemain tengah terbaik yang pernah dimiliki oleh Malaysia dan beliau sepatutnya berada dalam skuad kebangsaan. Di peringkat antarabangsa, pemain kelahiran Kuala Selangor itu pernah memenangi beberapa kejuaraan antaranya Pingat Emas Sukan SEA 2009 dan Piala AFF Suzuki pada edisi 2010. Syafiq membantu Malaysia layak ke pentas akhir pada edisi 2014 namun terpaksa akur tewas kepada Thailand dengan keputusan 4-3 secara aggregate.